Kenyataan daripada Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia yang mengeluarkan notis kesiapsiagaan. Hujan lebat lebih 2 jam menyebabkan banjir kilat. Hujan lebat di Kuala Lumpur menyebabkan beberapa jalan utama ditelenggami air banjir kilat. Banjir di Melaka kembali meningkat. Pahang, banyak kawasan dilanda banjir kali ini membabitkan kawasan di luar jangka. Hi, Assalamualaikum semua. My name is Nurin and together along today with my friends Ayu, Carmila, Nasihah and Aisyah, we are a diploma science student from UiTM Jengka. Today we are going to talk about natural disaster yang lately ni berlaku dekat negara kita, which is about flood, banjir. So daripada headline berita-berita tadi, kita boleh tengok yang lately negara kita ni kerap mengalami banjir. So dalam topik ni kita akan tengoklah apa jenis-jenis banjir, apa langkah yang perlu dilakukan dan apa cara mengatasi banjir. So first thing first, apa itu banjir? What is flood? Flood is actually a natural disaster that occurs when water soaks or overflows normally dry land, and banjir ni boleh terjadi secara berkala ataupun secara tiba-tiba. So kita ada 4 jenis flood, ada 4 types of flood, which is first is coastal flood, iaitu banjir pantai. Banjir pantai ni biasa terjadi di of course lah kawasan pantai, yang mana apabila ada kejadian air pasang dan cuaca yang melampau, dia akan menyebabkan paras air laut naik dan itu akan menyebabkan banjir pantai. So kita boleh tengok dekat kawasan pantai rendah, dia ada pertahanan air sama ada buatan manusia ataupun secara semenjadi buatan manusia. Contohnya kita boleh tengok ada orang dia letak tayar-tayar besar ataupun batu-batu. And kalau secara semenjadi adalah contohnya beting pasir. Next is banjir sungai, iaitu biasanya berlaku dekat kawasan pedalaman. Banjir sungai ni biasa terjadi sebabkan hujan yang lembat dalam masa berpanjangan dan sungai tak dapat menampung air yang banyak tu, air akan overflow sungai tu. And banjir ni boleh menyebabkan kerosakan yang besar lah kepada kawasan sekeliling dan juga ancaman yang berbahaya lah kepada manusia dan haiwan. And the third one is flash flood, iaitu banjir kilat. Kita boleh tengok lately ni negara kita kerap berlaku banjir kilat. Banjir kilat ni berlaku disebabkan oleh hujan yang turun lebat. And dia terjadi apabila tanah tak dapat menyerap sebanyak mana air yang turun. Tapi biasanya banjir kilat ni akan surut dengan cepat lah. So cara untuk kita mengatasi banjir kilat ialah dengan ada sistem perparitan yang baik. And lastly is inland flooding, iaitu banjir yang biasa berlaku di kawasan pedalaman lah, yang mana dia lebih kurang macam banjir sungai dan lebih kurang juga macam banjir kilat. Inland flooding ni dia berlaku apabila sistem perparitan tu tak dapat menampung air berlebihan ataupun air yang overflow lah daripada air yang dapat ditambung oleh parit tu. And so that is all the 4 types of flood. Heavy rainfall atau hujan lebat. Semua sedia maklum yang Malaysia adalah sebuah negara yang mengalami taburan hujan yang banyak, iaitu sekitar 2,000 hingga 2,500 mm sebulan, dan juga mempunyai peralihan monsun yang membuatkan taburan hujan itu lagi banyak. This increase of heavy rainfall akan menyebabkan sistem perparitan yang sedia ada tidak dapat untuk menampung kapasiti aliran air yang tinggi yang menyebabkan air bertakun di kawasan persekitaran longkang tersebut. Deforestation atau perhutanan. Semua sedia maklum bahawa deforestation rate dekat Malaysia amatlah tinggi. Banyak hutan-hutan telah diteroka dan pokok telah ditebang. Uncontrolled deforestation can lead a lot of impact not only on human but also on the environment. Sebab itu, apabila berlakunya hujan lebat, kadar resapan lebih perlahan daripada sepatutnya, akan berlakunya banjir kerana tanah sudah tepu dengan air yang disebabkan banyak faktor di mana penyumbang terbesarnya adalah kekurangan pokok di permukaan yang telah menjadi rintangan air. Next, urbanisation. So, urbanisation are related to deforestation. Aktiviti pembangunan pesat seperti bangunan perniagaan, kawasan perumahan telah menyebabkan kawasan bandar menjadi hutan batu dan tepu. Kawasan hijau menjadi semakin mengecil, landscape bandar telah ditar, longkang dan parit menjadi semakin kecil dan penuh dengan sampah serta tidak diselenggara dengan sewajarnya. Keadaan seperti ini boleh menyumbang kepada kejadian banjir kilat apabila hujan turun dengan lebat walaupun dalam tempoh yang singkat. Air hujan yang turun tidak dapat meresap ke dalam tanah dengan pantas kerana landscape bandar yang bertar. Air ini seterusnya akan mengalir laju dan membanjiri kawasan-kawasan lembah dan padat dengan pembangunan. Lastly, poor drainage system. The poor maintenance of the drainage system, which is filled with garbage, can obstruct the rainwater from flowing away quickly and easily. Other than that, the poor maintenance also has reduced the flow carrying capacity of the city's drainage system, trigger flash floods during thunderstorms. So, the area near the river and also drains will having the floods when there are heavy rainfall occurs.
Flood is one of the most regular natural disaster in Malaysia which occur nearly every year, especially during the monsoon season. Therefore, everyone should be alert about what to do before, during and after a flood happen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Aina Jabiti Rashid and I would like to briefly explain this to all of you guys, student of SMK Pak Luhinai. First of all, let's start with what can you do before a flood happen. Everyone should assemble disaster supplies such as mineral water, food that requires no refrigeration or cooking, cash, medication, first aid kit, power bank and important documents. Please place the furnace, water heater and any electric panel at higher levels in your home so that they will not be damaged by the flood. Sign up for flood alerts from the flood warning system and if possible, construct barriers to stop flood water from entering your home. Next, let's talk about what can you do during a flood. Remember, at all costs, avoid flood water as everyone already knows that it contains every kind of microorganism that can make you ill. Get out of the low areas and move to the high ground. Evacuate immediately and pay more attention to the authorities' evacuation order to save yourself. If you have time, shut off the electricity at the circuit breakers. However, do not touch it if you are wet or standing in water. Last but not least, the last one is what can you do after a flood. Follow the evacuation order by staying in the evacuation zone and only returning if it is safe to do so. Play it safe by waiting for the all clear from local officials before returning to flood damaged areas. Use extreme caution when entering your home. To illustrate, please watch out for any animals that might have entered. Last but not least, the last one is what can you do after a flood. Follow the evacuation order by staying in the evacuation zone and only returning if it is safe to do so. Play it safe by waiting for the all clear from local officials before returning to flood damaged area. Use extreme caution when entering your home. To illustrate, please watch out for any animals that might have entered with the flood water and it is recommended to wear study shoes since the most common injury following a disaster is cut feet. Make sure you have access to food and water after you return to your home, and if you don't have it, seek help from the others. Kindly note to take pictures of the damage, both of the buildings and its contents for insurance claims later. To conclude, I hope these tips on what to do before, during and after the flood can be beneficial to everyone. Thank you. Next, we will continue with the flooding effect. The first effect is the loss of drinking water treatment and clean water supply. The second effect is the increase of risk of contagious waterborne disease, for example demam, cerit-berit dan juga dengue. The third effect is of reconstructive, di mana kita perlu membaiki semula dan juga membina semula bangunan yang rosak akibat banjir. Dan last but not least, loss of life, di mana berlakunya lemas yang boleh meragut nyawa disebabkan oleh banjir ni. Now I will explain about how to cope with flooding. As we know, we also play a big role in preventing and mitigating the effects of flooding. First, clean and check the drainage system in the house regularly. Because sekatan disebabkan sampah, daun dan serpihan lain dalam sistem perbaraitan merupakan antara punca utama banjir. Kita juga boleh bekerjasama dengan jiran untuk memantau longkang di kawasan perumahan untuk memastikan kelancaran aliran air. Hubungi Jabatan Perkhidmatan Pembentungan pihak berkuasa tempatan PBT dengan segera jika longkang tersumbat. Other than that, we can also install a water filtration system to avoid water pollution after flooding. For the explanation, sampah, lumpur dan sisa dari sistem pembentungan dan longkang akan ditolak air banjir lalu mengalir masuk ke dalam takungan, telaga dan paip yang membekalkan keperluan air hujan, air harian. Pencemaran air selepas banjir akan memberi kesan kepada kesihatan dan rutin harian kita. Lastly, install a rainwater harvesting system at home. Sistem penuaian air hujan mengumpul air hujan yang mengalir dari bumbung dan paip air hujan lalu menyimpannya di dalam tangki air untuk kegunaan masa hadapan. Sistem penuaian air hujan boleh membantu menyimpan air hujan untuk mengurangkan limpahan air dan mengurangkan risiko banjir di sekitar kawasan perumahan. And that is all from us. Please fill in the feedback form in the description box below. And thank you for watching.